Salam sejahtera, Datuk Sri Muhammad Khalid Nuruddin berkata, sebarang tawaran jawatan kepada sesetengah pemimpin UMNO tidak mengubah pendirian parti itu menarik sokongan kepada Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin. Naib Presiden UMNO itu berkata, keputusan berkenaan menunjukkan parti mahukan perkara terbaik untuk masyarakat dan negara. Rabu lalu, mesyuarat ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO memutuskan parti itu menarik balik sokongan kepada kepemimpinan Perdana Menteri berkuat kuasa serta merta. Selaras keputusan berkenaan, UMNO menuntut supaya Muhyiddin meletakkan jawatan untuk memberi laluan kepada seorang Perdana Menteri baru dilantik untuk suatu tempoh terhad bagi meneruskan hal pandemik COVID-19 dan bantuan kepada rakyat.